Kita ini. Sudah pada dah tu noi. Okay. Layu apa isda ada ai. Limal kung bang ka. Lili lima kung. Bila tu? Ular apa penting? Ng mga madampal na rin yung
Ribet, ribet. Gawas man gikan ito unga ni. Duh, rubo. Amudlong. Kira bos. Grooving na dahi. Si Aresa, Aresa, uy. Ini betul. Aresa. Ari, basah nak kami syap. Ayo, kita basah. Kan pula ramas bunyi. Awas. Awas.